Kenapa? Selalu saya tidak pernah lihat uh, YB Pas uh, dari Pas mengkritikan isu rasuah. Kenapa? Kenapa kita menghinakan? Tak boleh-boleh. ni boleh, boleh duduk. Boleh duduk. Yang Berhormat mana tadi saya tak nampak? Betul. Labis. Sekian terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Kota Kinabalu. Sekarang giliran Yang Berhormat Tumpat. Silakan. Uh, terima kasih uh, Tuan Seri Yang Dipertua. Saya mengucapkan terima kasih kerana diberi peluang untuk membahaskan laporan tahunan Suhakam yang dibentangkan di Dewan Rakyat pada hari ini. Ia merupakan satu pembaharuan yang mendapat sokongan sepenuhnya bagi memastikan ketelusan sebuah badan yang mengawal selia serta memantau isu-isu berkaitan pengamalan hak asasi manusia di negara ini. Isu pertama yang saya ingin sentuh adalah mengenai isu LGBT. Saya telah memperhalusi bab LGBT yang disebut dalam laporan ini. Agak mendukacitakan beberapa isu yang disentuh pada awal bahagian ini telah memberikan gambaran yang tidak tepat terhadap isu-isu yang berlaku. Sebagai contoh apabila laporan ini pada awalnya memfokuskan isu pemecatan Numan Afifi, salah seorang aktivis LGBT daripada jawatan pegawai akhbar Kementerian Belia Sukan serta kritikan masyarakat umum terhadap penganjuran acara berbuka puasa pada 2017 oleh kelompok pendukung LGBT. Begitu juga isu sebatan terhadap pesalah lesbian dan tindakan untuk menurunkan beberapa potret kontroversi dalam festival Georgetown. Sewajarnya kita sedar bahawa amalan LGBT maupun golongan yang memperjuangkannya adalah bertentangan dengan syarak dan tidak ada kompromi dalam hal ini. Ia bertentangan dengan Islam yang menjadi agama kepada persekutuan. Bahkan saya yakin ia menjadi larangan kepada semua agama. Kalau saya silap, betulkan saya. Dalam Islam, Allah sebentar lah berfirman dalam surah Al-A'raf ayat 80-81 yang bermaksud dan nabi lut juga kami utuskan ingatlah ketika ia berkata kepada kaumnya patutkah kamu melakukan perbuatan yang keji merujuk kepada perbuatan itu yang tidak pernah dilakukan oleh seorang pun dari penduduk alam ini sebelum kamu sesungguhnya kamu mendatangi lelaki untuk memuaskan nafsu syahwat kamu dengan meninggalkan perempuan Bahkan kamu ini adalah kaum yang melampaui batas. Sebahagian ayat-ayat Al-Quran ini menunjukkan ketegasan terhadap hubungan sejenis ini. Justru mengapa prinsip ketegasan masyarakat menolak mereka sedang dipertikaikan oleh sebahagian pihak pada hari ini. Sebab itu, title aktivis LGBT atau apa jua berkaitan dengannya tidak boleh sama sekali diterima di negara ini lebih mendukacitakan saya adalah laporan ini juga tidak sedikit pun mengulas mengenai tohmah Noman Afifi yang telah memberikan kenyataan serung terhadap program mukhaian mukhayyam anjuran JAKIM ketika beliau menyampaikan ucapan di berkala sejagat minta celah tempat wabi babi tempat minta celah jap jap uh, hujung saya saya bagi insyaallah uh, Mukhayyam Anjuran Jakim ketika beliau menyampaikan ucapan disemakkan berkala sejagat UPR Majlis Hak Asasi Manusia Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu di Geneva, Switzerland pada tahun lalu. Beliau mengatakan bahawa program Mukhayyam tersebut sebagai suatu bentuk program kekerasan dan keganasan yang dianjur oleh pihak kerajaan, state-sponsored violence, walaupun pada hakikatnya mukhayam tersebut dianjurkan bagi menangani peningkatan pesakit HIV AIDS yang dilaporkan meningkat di kalangan transgender. Maka mereka wajar diberikan rawatan supaya segera supaya pulang ke pangkal jalan. Ironinya, Suhakam tidak mengangkat perkara ini sebagai tema utama dalam isu LGBT. Walhal, ini adalah proses teras untuk merawat, memulih serta mendekati kelompok LGBT. Namun sebaliknya pihak suhakam sendiri masih cenderung bersuara untuk membela kegiatan mereka dengan mempertikaikan isu-isu di atas. Ini kekeliruan yang perlu ditangani dengan cermat. Kita barangkali boleh bersetuju dengan pendekatan kasih sayang untuk mengajak mereka kembali ke pangkal jalan. Namun tidak sekali-kali boleh kita mengiktiraf itu sebagai hak mereka. Saya juga ingin mengupas bab tiga jaminan prestasi dan piawaian hak asasi manusia di bawah subtopik demokrasi, tadbir urus yang baik dan hak asasi berkenaan dengan pilihan raya. Kita telah melalui beberapa siri pilihan raya kecil termasuk baru-baru ini di Tanjung Piai yang menyaksikan pelbagai janji manis telah ditaburkan oleh parti pemerintah. Bersih 2.0 telah mengeluarkan satu laporan pemerhatian pilihan raya kecil P165 Tanjung PIA Ya, pada... hormat. Tempat a uh, julutul dulu dulu. Nanti saya pergi. Julutul nak bahas pasal LGBT ke? Kena dengan uh, janji itu. Ah uh, duduk dulu, duduk dulu. Kalau nak bahas LGBT saya Bukan menerima. bukan berkenaan dengan janji ah, yang duduk, dibuat duduk, duduk. oleh ahli parlimen Tanjung Piai sendiri untuk menghantar pengundi-pengundi ah, pengundi untuk duduk, melaksanakan umrah tanah air dan seri boleh cak ke seberangan macam Tanjung Piai duduk ya ya teruskan dengan Encik ya Mohammad Tanjung Piai, ya. Piai telah buat janji semasa pilihan raya kalau menang akan hantar pengundi di situ untuk melaksanakan YB, umrah YB jangan Tansi, duduk, tuduhan sebarangan tau yang mana telah mencatatkan 10 kes salah laku salah guna kuasa salah guna sumber kerajaan ketika berkempen melibatkan peruntukan kerajaan persekutuan dan negeri berjumlah kira-kira 23.93 juta. Apa yang saya ingin tekankan di sini bukan soal siapa menang dan siapa kalah. Tapi soal yang tidak dititik beratkan pasca setiap kali PRK adalah postmortem kepatuhan parti-parti politik yang bertanding terhadap undang-undang dan peraturan pilihan raya. Oleh sebab itu, saya berpandangan kita perlu mengambil serius beberapa cadangan yang dikemukakan dalam laporan ini berkaitan membeli undi ataupun politik wang iaitu dengan pelaksanaan tegas undang-undang di bawah Seksyen 8 Penjamuan dan Seksyen 10 Rasuah di bawah Akta Kesalahan Pilihan Raya 1954 serta cadangan kedua iaitu melarang kerajaan daripada memberi apa-apa kontrak, mengumumkan apa-apa bentuk ganjaran dan memberi bantuan kepada pengundi-pengundi dalam tempoh pilihan raya. Saya sangat bersetuju dengan rasa, ada rasa untuk membenarkan suhakam sebagai pemerhati pada setiap pilihan raya yang berlaku bagi menjamin ketulusan pilihan raya. Saya juga turut mencadangkan supaya selain suhakam yang membentangkan laporannya dan dibahaskan di Dewan Rakyat pada hari ini, SPR juga melakukan perkara yang sama dengan membentangkan laporan pasca setiap kali PRK dan laporan tersebut mesti dibahaskan untuk perhatian dan muhasabah bersama. Cadangan ini akan mengangkat nilai ketulusan, kebebasan dan integriti SPR yang menjadi tunjang penting dalam amalan demokrasi negara dan dipertikai setakat ini dipertikaikan oleh banyak pihak. Yang terakhir, the last but not the least dalam usaha suhakam memastikan semua hak asasi manusia dilindungi, saya ingin menyentuh mengenai golongan pekerja Islam yang tidak dibenarkan untuk solat Jumaat. Memang saya telah berulang kali kemukakan isu ini kepada kerajaan di Dewan Yang Mulia ini. Namun sehingga hari ini, saya tidak pernah mendapat jawapan yang meyakinkan apatah lagi untuk melihat tindakan yang meyakinkan yang sewajarnya bagi memastikan pekerja Islam ini mendapat haknya untuk mengamalkan agamanya kerana di luar sana masih berleluasa tindakan majikan-majikan majikan yang tidak membenarkan pekerja-pekerja Islam ini menunaikan solat Jumaat. Saya bersedia untuk membantu kerajaan dan juga pihak suhakam sendiri untuk memahami bahawa melaksanakan solat Jumaat ini adalah merupakan hak asasi setiap rakyat untuk melaksanakan agamanya. Oleh itu, di mana-mana forum sahaja untuk memberi kefahaman kepada suhakam, insyaAllah saya bersedia. Dan yang keduanya mengenai golongan pekerja wanita Islam yang tidak dibenarkan untuk menutup aurat. Saya tidak memaksa majikan untuk mengada memastikan mereka menutup aurat tetapi sekurang-kurangnya memberi hak kepada pekerja-pekerja wanita Islam. Ini adalah merupakan hak asasi mereka untuk melaksanakan tuntutan agama mereka. Jadi ini adalah merupakan satu hak yang sepatutnya turut diperjuangkan ataupun dibela oleh Suhakam. Ini adalah merupakan hak beragama yang merupakan hak asasi uh, uh, rakyat negara kita ini. Khususnya Malaysia, Islam adalah agama persekutuan. Dipersilakan siapa tadi? Jelutuk. Yang bangun awal tadi, yang mula-mula tadi. -mula Jelutuk duduk dulu. Habis, uh, habis. Habis. Ya, yang berapa tuan Greek, uh, Greg, uh Kenapa, ya. kenapa ketika bahas isu minoriti uh, LGBT, yang merupakan satu minoriti yang terhina di masyarakat Malaysia ini. Kenapa kita tidak boleh melihat dari sudut hak asasi mereka uh, minoriti ini. Kenapa selalu bangkitkan isu agama Islam saja? Memang kita boleh debate. Kita boleh bila boleh boleh boleh. Kena saya, tidak merasikan? Saya, sudah faham. Boleh, boleh. Kenapa selalu saya tidak pernah lihat uh, YB PAS uh, dari PAS mengkritikan isu rasuah. Kenapa? Kenapa kita menghinakan? Tak apa, boleh boleh. Golongan minoriti ni. Boleh duduk. Boleh duduk. Yang bawah mana tadi saya tak nampak. Betung. Labis. Betung. Uh, labis sebut kenapa PAS tidak mentang isu-isu rasuah. Labis pernah dengar ada seorang pemimpin PAS yang didakwa rasuah. Ada, ada. Ya, ada ada di, apa tidak di ada di ini? Di Mahkamah Tinggi Syarikat. banyak, Bawa banyak, di. banyak, Nenim pemimpin pak ahli-ahli parlimen pas, menteri-menteri pak, menteri-menteri besar pas, timbalan-timbalan menteri besar pas, kerajaan yang dipimpin dikelakkan. Kecuali di Kelantan, masa Tok Guru Ning Aziz ada langsung tak ada. Sekarang tahun, tukar ketua dah jatuh. Aziz sudah pun meninggal dunia dan kerajaan ada. di Kelantan tetap dikuasai oleh PAS ada menteri besarnya ada timbalan menteri besarnya ada esko-eskonya sehingga ke hari ini kita YP. tidak men pernah mendengar ada isu-isu rasuah di kalangan pemimpin-pemimpin PAS ini kenapa kerana memang kita menentang rasuah ini kita menentang rasuah Khususkan tapi yang disebut Perasaan, yang disebut di pihak soal. sana menentang rasuah tetapi cukup gembira apabila SPRM kita bincang suhakam laporan suhakam silakan betul betul tan sri pengerusi saya uh, sangat bersetuju dengan, dengan janji tetapi janji saya raya. disoal dengan soalan sebegitu Jadi saya pilihan mesti jawab. Raya janji pilihan raya. Apakah komen yang berhormat berkenaan dengan janji yang dibuat oleh yang berhormat Tanjung Piai ketika kempen pilihan raya janji kepada pengundi di sana? Okey, kalau ada apa-apa janji bagi saya janji mesti ditunaikan. Janji untuk melaksanakan Sebab umrah itu, kalau dia menang. Janji pakatan harapan dalam perayaan lepas juga kita tuntut untuk ditunaikan. Jangan risau. Sebenarnya itu janji. Kita akan laksanakan sebelum lima tahun itu habis. Jangan risau. No, no. yang janji 100 hari 100 hari sudah ber Masa dah habis orang seri pengusi, saya diganggu. Saya nak habiskan ucapan saya. Saya nak saya nak saya nak jawab tadi pasal isu melayan pun tak ada habis ya, yeah, Pasal isu LGBT tadi Labis bertanya tadi kalau saya tak jawab. Ya, yeah, jawab Labis. Dengan penuh kasih sayang. Kita mengajak golongan LGBT ini untuk kembali ke pangkal jalan. Saya sebut tadi larangan terhadap aktiviti LGBT ini larangan semua agama. Saya tidak sebut Islam saja dan saya saya pun kemukakan saya saya tawarkan kalau ke, kenyataan itu silap kalau ada mana-mana agama yang membenarkan LGBT sila maklum kepada saya saya boleh jadi akan tarik balik perkataan itu tapi pada pandangan saya semua agama adalah menentang aktiviti LGBT itu kalau saya silap maka betulkan saya tapi yang jelas Islam tidak membenarkan LGBT itu namun mana dengan penuh kasih sayang, dengan harapan untuk menyelamatkan mereka itu, kita mengajak mereka supaya kembali ke pangkal jalan. Dan sebagai kerajaan yang mempunyai kuasa, mesti melaksanakan kuasa untuk menghalang mereka itu daripada terjebak dengan aktiviti-aktiviti yang merosakkan mereka, dunia dan juga akhirat. Sian yang mana kasih, agama tansi. lain Sisi. menghentang Sisi. LGBT? Sisi. Soalan ditanya, soalan dijawab.